Kadrop. Tupak apa ni? Nian. Woo! Kata ada jago lagi tu. Ya, nelo bang. Ni ada dulu. Ni ada ni. Lagi tiga tu. Ya, anjing mania. Ya. Apa tu alamnya juga? Apa tu ki? Okey. Dah boleh ni ah. Kaculak iku yule. Ule pergi. Entok. Oh, gesek ya? Gap, kau pegang gap! Ye, ha? Karap-karap lam. Ti, jamin kaki na hiplong eh. Oh, raya alam macam na, oi. Kae, elbow, back road. Aduh, apa mo? Eh, lepak au. Ki. Hoi, lotak no. Ki, baci, lepak au. Lotak au. Ki, lepak baci. No. Lotak au, kacau kacau man. Ki, kau baci au. Kau baci au. Kau baci au. Kan, kau baca kan? Kau pandu. Nyo, baca yo. Cok, ayam tu, ayam tu. Cok, kerop. Ini kan ni. Kerop kue. Ki. Bungko. Baca ki. Cok, ayam. Tak boleh cok, ayam. Tak boleh nak kau ayam kain anjur, kain anjur. Kau baca kati hukum ni. Yo. Ayam kacok. Nah, yang kau bahin nombor dua. Ji, kati hukum ni pak. Ji, kati hukum pak. Hah? Ebet. Ya, yang biru ang pat. Oi no. Ih. Pak, pak kaya. Nyanyi. Kayo kipoke. Ih. Ya, kadi kung ni. Nya. Hei. Kadi kung di. Oh kaya. Oh nyoh na. Ki nya pak ki nya, nya kadi kung ki nya. Abang landi. Oi, ki nyok kacok. Mantau dik. Kaino iki, kainangi.